Inquest Zara Khairina, pendedahan baharu aduan gangguan seksual, Circle 19 dan detik akhir dalam ambulance. Inquest Zara Khairina hari ke-46, saksi ke-54 dan 55. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Aku Studio. Hari ini kita mengikuti satu lagi perkembangan penting dalam prosiding Inquest kematian pelajar tingkatan 1 Zara Kairina Mahade yang telah meninggal dunia pada 17 Julai lalu selepas ditemui tidak sedarkan diri berhampiran asrama SMKA Tun Mustafa, Papar. Dalam video panjang ini kita akan menghuraikan dua pendedahan besar di mahkamah yaitu aduan gangguan seksual yang dibuat Zara Kairina hanya sebulan selepas bersekolah dan detik-detik akhir dalam ambulans sebelum beliau disahkan meninggal dunia. Kami juga akan memupas isu kumpulan Circle 19, dakwaan body shaming dan tindakan polis yang bakal menyusul. Sila tekan butang like Subscribe dan hidupkan loceng notifikasi untuk mengikuti setiap perkembangan terbaru inquest ini. Segmen 1. Latar belakang kes Kes ini mendapat perhatian seluruh negara sejak remaja Zara Kairina Mahadir berusia 13 tahun itu ditemui pada jam sekitar 4 pagi 16 Julai dalam keadaan tidak sedarkan diri di dalam longkang berhampiran blok asrama sekolah. Zara Kairina kemudian dikejarkan ke Hospital Queen Elizabeth. Namun akhirnya disahkan meninggal dunia pada 17 Julai inkwes dijalankan bagi menentukan punca sebenar kematian sama ada kemalangan, jenayah, kecuaian atau faktor lain yang lebih kompleks. Segmen 2. Pendedahan Aduan Gangguan Seksual Dalam perkembangan paling mengejutkan, saksi ke-54, penolong Ketua Guru Disiplin Nurul Shahadah Ibrahim, mendedahkan bahawa Zara Khairina, pernah membuat aduan berkaitan gangguan seksual seawal sebulan selepas mendaftar di sekolah tersebut. Petikan Berita Zara Kairina Mahadir pernah membuat aduan berkaitan gangguan seksual yang didakwa berlaku ketika pelajar tingkatan 1 itu tidur di bilik asrama. Aduan itu diterima pada 14 Mac, satu bulan selepas pendaftaran. Menurut saksi, Ya, Zara Karina pernah membuat aduan mengenai gangguan seksual yang didakwa dilakukan oleh seorang pelajar tingkatan dua ketika dia sedang tidur. Zara Karina mendakwa pelajar itu menghidu bahagian sulitnya. Bagaimanapun, hasil siasatan mendapati pelajar itu hanya menghidu selimut yang dipakai Zara Karina sebelum membawanya untuk dicuci. Saksi turut menjelaskan. Selepas mengambil keterangan bertulis serta menemu bual setiap pelajar terlibat, unit disiplin mendapati insiden itu berpunca daripada salah faham dan pelajar berkenaan tidak berniat begitu selain hanya bergurau. Saya sendiri meminta pelajar itu membuat demonstrasi bagaimana dia menghidu selimut tersebut. Ketika disoal oleh peguam Datuk Ram Singh. Ya, benar. Jawab saksi ketika ditanya sama ada beliau mempercayai demonstrasi pelajar tingkatan 2 itu. Namun ketika ditanya sama ada beliau tidak mempercayai aduan Zara, saksi mempertahankan tindakan unit disiplin. Kami memerlukan keterangan rakan sebiliknya iaitu pelajar A dan pelajar tingkatan 2 itu. Ketika itu, pelajar A sedang melipat baju. Segmen 2B, dakwaan KM body shaming dan kumpulan Circle 19. Saksi juga diminta mengulas mengenai dakwaan bahawa seorang pelajar senior dikenali sebagai KM pernah berkata, "Kalau aku touch-touch kau ini, berdarah kau ni." Namun saksi berkata, pelajar itu bukan gangster dan insiden itu berpunca daripada dakwaan bahawa Zara dan seorang pelajar lain melakukan kecam badan terhadap adik KM dengan memanggilnya "chip small." Kumpulan Circle 19 satu lagi isu besar muncul apabila saksi mengesahkan Sekel 19 masih wujud di sekolah itu. Walaupun aktiviti berpuak-puak dilarang, saksi mengesahkan kumpulan itu menggunakan perkataan tidak senonoh terhadap pelajar lain. Ketika ditanya sama ada polis perlu dimaklumkan mengenai hal ini, saksi menjawab, beliau tidak pasti. Peguam Ramsing terlihat kecewa Lalu berkata di mahkamah bahawa beliau sendiri akan membuat laporan polis mengenai Circle 19 bagi mengelakkan tragedi berulang. Beliau kemudian benar-benar membuat laporan polis di balai polis Luyang. Segmen 3, detik dalam ambulans, titisan air mata Zara. Saksi ke-55 Nur Asimah Zaitun, guru bahasa Inggeris dan warden asrama, menceritakan saat-saat kritikal ketika Zara dibawa ke hospital. Berikut adalah petikan asal. Mahkamah Corona diberitahu bahawa Zara Kairina Mahadir menitiskan air matanya sebanyak dua kali ketika namanya dipanggil dalam perjalanan ke hospital Queen Elizabeth. Nur Asimah berkata, saya tidak kenal Zara Kairina secara peribadi kerana saya tidak mengajar kelasnya. Saya hanya menemaninya ke hospital. Dalam perjalanan, saya membantu paramedik membalut tangan kiri Zara Kairina. Saya kemudian memanggil namanya dan melihat titisan air mata mengalir dari matanya. Saksi juga menggambarkan keadaan fizikal Zara. Kakinya masih berdarah ketika berada dalam ambulans. Setibanya di hospital, saksi menghubungi ibu Zara saya menghubungi Ibu Zara Kairina dan memaklumkannya bahawa kami sudah sampai. Saya berada di hospital hingga jam 1 tengah hari. Beliau turut menyerahkan pakaian yang dipakai oleh Zara kepada sepupu ibunya. Detik-detik ini menjadi antara bukti penting dalam memahami keadaan Zara sebelum disahkan meninggal dunia pada 17 Julai. Segmen 4. Rumusan dan Analisis Dua pendedahan utama hari ini menggambarkan gambaran lebih besar yang sedang dirungkai oleh mahkamah. Aduan serius berkaitan gangguan seksual, konflik sosial di asrama, termasuk dakwaan body shaming dan wujudnya kumpulan Circle 19. Ketegasan peguam yang melihat wujud risiko keselamatan pelajar, detik emosional dalam ambulans menunjukkan Zara masih memberi respons walaupun dalam keadaan kritikal. InQS ini semakin membuka banyak persoalan. Adakah Zara berada dalam tekanan? Adakah faktor gangguan, buli atau kecuaian menyumbang kepada tragedi ini? Atau adakah punca kematian berpunca daripada insiden fizikal semata-mata? Semua ini masih menunggu kesimpulan rasmi dari Mahkamah Korona. Penutup Terima kasih kerana menonton laporan penuh ini. Kami akan terus mengikuti inquest Zara Khairina dari hari ke hari untuk memastikan semua maklumat penting sampai kepada anda. Jika anda merasakan isu keselamatan pelajar perlu diberi perhatian lebih serius oleh sekolah dan pihak berkuasa, kongsikan video ini agar masyarakat semakin sedar. Jangan lupa untuk like, share, subscribe dan tekan loceng notifikasi. Jumpa anda dalam video seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera.